Sorry. Um, Hai. Assalamualaikum, doktor. Doktor okey ke? Doktor line okey? Okay. Yes, tapi tersekat sikit. Tersekat? How can that be? Rasa line Ah, you kot. Line I okay je ni. okey. Clear. Okey, dah okey. Okay, Okey. great. Kita start Fantastic. je, doktor. Boleh Okey. je. Saya Hai, ikut assalamualaikum awak semua. je. Okey, okey. Okay, welcome back to our Fit Talk. So tajuk kita pada malam ni is feeling anxious versus anxiety disorder. So Wow. saya Nur Kamila. Bersama saya speaker saya pada malam ini, which is Dr. Amir Siddiq. Hi Doktor. How are Hi, you? khabar? Good, thanks. Hello everybody. Baik. Okay, hi everybody. Itulah, Okay, Insyira kata hello, so saya pun kata hello Doktor. balik. Oh, hi. Okay, Doctor, should we, okay, I want to pass the talk to you. Boleh Doctor share sikit background, about your background? Oh, about my background. So first of all, I nampak my friend Dr. Fariza pun dah Yeah. masuk. Hello. So my name is Dr. Amir Sidi Hi. Aminuddin. I'm a psychiatrist from the University of Malaya. My training, I took my undergraduate training in New Zealand in University of Otago. And then subsequently, I did my master's training in the University of Malaya. And then I also did my PhD in the University of Otago before returning home. So currently, currently Okay. I'm working in the University of Malaya as the director of UM Cares, which is a center for community engagement. So kalau kat UIA tu nama dia UCTC UIA di pusat lah. So di samping tu, di samping tu I also do a clinic dekat University Malaya Medical Center dengan University Malaya Specialist Center. Wow. Okay, okay, so before tanpa kita buang masa lah Doktor, kita start dengan topik kita pada malam ni. So I got a few questions for you. Doktor okay ke? Okay, no problem. Okay, so my first question, apakah perbezaan between feeling anxious and anxiety disorder? Like everyone has the rasa anxious, right? So Doctor, can you explain more between the differences? Doctor? Yes, yeah, I can. Ada kawan kata saya punya line macam putus-putus. So let. Doctor? Is it better? Yes. This is better. Okay. So maknanya Maxis is better than Unify lah ni. Wi-Fi. So Doctor, should I repeat my question or can you proceed? I can proceed. So I Okay. think okay. So if you guys can hear me, okay. I nampak macam thumbs up tu maknanya lebih okay kot. So Yes, this is more. okay. Thank you very much, Nazrin, for that feedback. So first of all, the most important thing is anxiety is normal. So feeling anxious is normal. So we feel anxious when there is a change,
anxiety symptoms which you face, such as, for example, sweating, macam saya sekarang ni, apa dia panggil dia, palpitation, macam saya rasa sekarang ni, ya, berdebar-debar Sama lah. contohnya, tangan pun a bit sweaty, that's normal, that's anxiety. Bila dia menjadi satu masalah is bila dia prolong ataupun tanpa sebab individu itu has some level of this anxiety that continues to the point where their functioning is affected. So kalau they say functioning tu pun kita take into context. So for example, all these UIA students, for example, kalau you dah start tak pergi ke kelas disebabkan oleh kegelisahan, contohnya takut nak keluar daripada dorm, ataupun mungkin you dah tak nak berjumpa dengan kawan-kawan you kerana rasa risau ataupun gelisah, ataupun you've noticed that as a result of you not going to these activities, you have started to become more isolated, you have started to drop in your grades, then that can be considered a disorder. Yeah. So disorder tu dia punya definisi tu biasanya bila ada isu dari segi fungsi. Apabila individu itu tak dapat berfungsi sebagai seorang pelajar contohnya, ataupun sebagai seorang anak kepada father and mother contohnya, ataupun sebagai rakan kepada rakan lain, maka masa itu mungkin individu itu mempunyai masalah ataupun penyakit ataupun disorder lah. Tetapi kalau setakat macam masuk live, dah lama tak masuk, menggelabar ni, tetapi masih boleh control, it is normal. So biasanya kita akan ada gelisah ni apabila kita dalam satu situasi yang baru, ya, kerana ia merupakan salah satu daripada simptom untuk stres juga, di mana gelisah tu is part and parcel of life. So kalau kita boleh kawal gelisah ni ataupun anxiety ni. So yang kita bincangkan pada petang ni adalah anxiety disorders, apabila individu itu disebabkan oleh kegelisahan, keresahan, the individual starts to have problems with their function, maka pada masa itu dipanggil disorder. Doktor, is overthinking one of anxious? Overthinking. Okay, so overthinking can be a symptom of anxiety. One of the symptoms of anxiety yang sering kita dengar adalah contohnya macam ruminations. Dia fikir macam kata tadi, overthinking. Yang tanpa ada dia punya putus. Maknanya benda yang tak ada jawapan pun dia fikir. So of course dari segi simptom ni dia boleh menyebabkan simptom lain. Contohnya kalau malam ni kita overthinking, nak dengar ke tak nak dengar Fitwanita ni, sampai tak tidur sampai esok pagi, maknanya dah ada masalah anxiety, tapi tak semestinya ada masalah disorder. Doktor ada soalan. Dia tanya kalau gelisah sebab tak solat sampai berdebar-debar tu macam mana doktor? Uish, ini sekolah agama ke ni? Sampai actually depends. Kalau individu itu disebabkan kita kena tengok balik dari segi kenapa dia tak dapat solat tu. Adakah kerana dia mungkin rasa was-was contohnya, ya, di mana dah masuk waktu belum masuk waktu, dah masuk waktu belum masuk waktu contohnya, ataupun bila dia nak semayang tu contohnya dia duk fikir sah ke tak sah. Then this can be one situation where the individual is starting to show signs of obsessiveness. So obsessiveness merupakan salah satu, kalau kategori lama lah, sebagai salah satu daripada masalah ataupun penyakit anxiety ni. Okay, faham. So anxious or feeling anxious is macam normal je lah antara orang. So kalau anxiety disorder is macam kalau dah hilang dysfunctionness of that person, macam tu lah kan doktor kan? Ya, bila dah hilang fungsi tu. Okay, faham. Okay, so doktor, soalan seterusnya, mungkin doktor dah sentuh sikit tapi nak explain more about anxiety disorder, macam bila berlaku, and then signs of anxiety a bit more detail. And saya ada terbaca yang anxiety disorder dia ada macam types dia. Betul tak doktor? Yep. Okay, so boleh doktor explain? So kawan kita Kamila ni sekali hentam 3 soalan. So the first one, the first one is what are the symptoms? So biasanya kita tengok dari segi 2 simptom, physical dan psychological.
So kalau kita tengok dari segi physical symptoms of anxiety, macam kita kata tadi lah, pening kepala for example, apa dipanggilnya, sweaty palms, palpitation, mungkin trembling, feeling cold and clammy, can be signs, physical signs of anxiety. Psychological signs of anxiety or symptoms of anxiety is when you feel anxious. Kita rasa gelisah, rasa tak senang duduk. Overthinking is another symptom of anxiety. Difficulty in sleeping might be a symptom of anxiety. So these are the symptoms, psychological symptoms of anxiety. So an individual that has an anxiety disorders might have or will have these symptoms for a prolonged period of time tanpa ada sebab, biasanya tanpa ada sebab yang wajar untuk dia berasa begitu. So these particular individuals will feel anxious maybe for 6 months often, most days of the week, most weeks of the month. So dia bukan situasi di mana dalam 6 bulan tu sekali saja rasa macam ini. Dia akan hari-hari atau minggu-minggu akan rasa sebegini. Dan yang paling penting untuk disorder seperti kita bincangkan tadi, dia memerlukan a difficulty in functioning at some point or another dalam masa 6 bulan ni. Dan biasanya akan terlihat. We can see it very obvious. Yeah? We can see the individual is really struggling with his condition. As I shared before tadi, they can be avoiding, for example. They can suddenly disappear. They can look extremely distressed. Nampak betul-betul resah bila kita jumpa dengan dia. Terutama dia ada beberapa type of anxiety yang kita boleh sebutkan nanti. That might we can see this. So an individual is starting to have that disorder when that happens. So kenapa some people have it, some people don't? It's lagi soalan yang kedua tadi tu. Is multifactorial. Kita dari segi dia punya apa dipanggilnya, ni ada orang tanya ni apa? Yang buat diagnosis. Okay, anyways. Panjang soalan dia, tapi tak apa. Nanti baca soalan tu. Okay, sebab kerana some individuals might have an anxiety disorder, could be things like family history, a history of trauma, could be another reason. Maybe they could have a medical problem. Contohnya macam masalah hyperthyroid. So thyroid di sini So kalau thyroid itu tinggi, dia boleh rasa resah. Kalau thyroid tu rendah, dia mungkin rasa murung. So this is another physical symptom. Kadang-kadang isu adrenal gland, kepada yang ambil biology, kita pernah dulu kan, adrenal gland dekat atas kidney tu, it can release adrenaline. So these individuals can also have anxiety-like symptoms yang disebabkan oleh masalah perubatan. And of course, you might have anxiety symptoms disebabkan oleh masalah jantung, contohnya like arrhythmias. So ataupun masalah palpitation dalam jantung tu. Antara lain yang mungkin menyebabkan masalah anxiety adalah penggunaan najis dadah. Contohnya some types of drugs macam amfetamin, ataupun kepada kaum lelaki yang mungkin ada sini, walaupun Fitwanita, saya rasa macam semua wanita kat sini, tapi mungkin ada lelaki dalam tu. Contohnya rokok is another cause that might actually cause individuals to have anxiety juga. So ada beberapa sebab sebegitu yang boleh menyebabkan anxiety. So apakah jenis-jenis anxiety? I know some of you are asking. Ada satu soalan tu terlajak pun ada. Kenapa orang tak nak rawat BPD? BPD bukan anxiety. Borderline personality disorder is not an anxiety disorder. Bipolar mood disorder is not an anxiety disorder. So anxiety disorders ni dia, so kalau ikut data dia, di luar negara dia merupakan one of the most common types of mental illnesses diagnosed. Tapi di Malaysia, from our data at least, di Universiti Malaya, depression is still the most common mental illness in the country. Second is anxiety disorder. So dalam anxiety disorder ni ada berbagai. Yang sering kita dengar, yang paling popular kat Malaysia is actually panic disorder. Penyakit panik. So panic attacks can be normal. So kepada kawan-kawan kita nak ambil exam ni, yang mungkin dia punya due date esok tapi masih lagi dekat IG live Fitwanita ni, bila kita borak pasal benda ni, you might have a sudden feeling of anxiety. Sekejap je dia berlaku. And some of you might feel that OMG, I'm really having a problem at this point of time. Kawan pun dah mungkin menggelabah. Kalau tiba-tiba dia hilang tu, mungkin kawan dia tengah nak tolong kawan dia lain. That might be a panic attack.
So panic attack tu adalah normal, tetapi kalau individu itu ada berkali-kali panic attacks tanpa dia ingini dan menyebabkan sampai dia rasa takut untuk bergerak disebabkan oleh panic attack, menyebabkan dia perlu mencari tempat untuk diselamatkan disebabkan oleh panic attack, sampai dia berubah cara hidup dia disebabkan panic attack. Dan panic attack ni dia berlaku kerap kali tanpa diduga, tanpa diingini dalam masa yang tertentu, maka individu itu mempunyai panic disorder. Yeah? This is one of the most common. So biasanya individu yang punya panic attack sampai ke panic disorder ni, dia ni rasa dia macam nak mati dah. So kadang-kadang dia dah mengucap dah ni, dah suruh member bawa bergegas ke student health ataupun ke hospital. Tetapi bila sampai ke hospital, dia dah buat saringan, it's all normal. Ya? Dia buat ECG normal, blood test normal. Tapi mungkin 2-3 hari lepas tu ataupun seminggu lepas tu datang lagi. Ya? Dan kalau panic attack tu datang dalam keadaan yang cemas, contohnya tengah driving, naik motor contohnya. Ya? You boleh bayangkan, you tengah naik motor, tiba-tiba rasa macam you kena serangan jantung. And you're only 20 years old. So you just imagine that you could really feel like OMG kan, tak cukup amal ni. So you know, tak cukup amal ni. So suddenly you have this sudden fear, ya. Sampai you terpaksa stop motor you dan rasa macam takut nak gerak lagi. So ada perubahan kan, because lain kali naik motor, alamak aku kena lagi ke tak, aku lagi kena tak. So bila dah macam tu, sampai dah kata member kau ambil motor aku dah tak boleh drive naik motor lagi, takut kena serangan ni, then you've already starting to have a disorder. Yeah? Because you dah start to mengubah cara hidup you ni. Satu lagi situasi di mana bila dia duk pergi hospital, macam Carmilla pergi hospital, doc, I've got this problem, everything's normal. Next week datang lagi, you lagi kan, I've got this problem, everything's normal. 2-3 kali dia rasa dah, doktor kata normal, tapi aku rasa macam tak senang ni. Jumpa doktor, 2-3 doktor ni, semua kata normal, suddenly you rasa aku ni gila ke? Do I have a mental illness? Am I going crazy? That is another sign that you might be struggling with your symptom, dan ini adalah ciri-ciri panic disorder. So that is one type of anxiety disorder. Yeah? Yang kedua tu yang paling common adalah kita panggil phobia. So phobia ni adalah irrational fear towards an object. So contohnya kepada mereka yang macam saya ni takut heights, takut ketinggian yang melampau. So kalau yang pergi Terengganu ni, dekat bridge tu, kan you can go on the top and then suddenly you can look down. Yeah. I think you have it dekat Penang juga, and you have it dekat, I think dekat KL pun ada, KL Tower. You know, and or if you go to like Sungai Lembing contohnya, ataupun FRIM, dia ada yang talian gantung tu kan. Betul. Yeah, so and you feel this sudden fear. Some people, they have so much fear, dia tak boleh naik pun atas tangga tu. That might be a phobia towards height. Satu lagi, of course, ada macam-macam type of phobia kan. Contohnya phobia dekat furry animals. Saya tahu banyak yang suka kucing kat sini. Saya tak suka kucing sangat. Yeah, so tapi saya tak ada phobia dengan kucing. Tapi you might have this thing where bila orang kasih furry animal, rabbit, chipmunk, kucing, you have this, you just can't be that, right? Sampai you dah start to avoid, you dah start to fear. Bila kata kat member nak pergi rumah Camilla, tahu ada kucing je, OMG dah tak boleh masuk dah. Right? So that's phobia. Itu yang paling common lah, antara paling common. Then there's a third one, kita panggil social anxiety disorder. So this one often happens to both men and women. So dia punya anxiety lebih kepada berjumpa dengan orang, tetapi dia punya isu lebih kepada takut dijudge. Takut dijudge lah. So you're worried that people are watching you and judging you. Dan satu ciri yang agak penting untuk mereka yang boleh masalah social anxiety disorder ni, particularly dia memang ada masalah dari segi makan. So kita ni kalau nak makan depan orang ni, kita biasanya tak kisah sangat. Tapi mereka social anxiety disorder ni, one of the main fear tu is eating in front of people. They just worry that they are being watched. Of course, if they have some
perceive kecacatan, contohnya ada satu acne ke jerawat kan, dia takut orang fokus kat muka dia, kat Dekat jerawat dia tu. Ya, so macam tu nak buat live ni memang susah lah. Orang yang ada social anxiety disorder ni. Because there's 52 eyeballs now watching us. Kita pun tak tahu siapa tengah tengok kita ni. So if you have anxiety like that, you akan start to feel very uncomfortable because you have people watching you that you don't know what they're watching you about. So saya purposely letaklah gambar Fauzul Yusri silap tu kan. Kena silap lah, silap hal. Okay, so anyway, so itu social anxiety disorder. Untuk kaum lelaki yang mungkin ada access towards dadah seperti contohnya like alcohol ataupun dadah lain macam ganja, kadang-kadang mereka akan menggunakan dadah itu untuk mengurangkan rasa resah dia bila berjumpa dengan orang. This is wrong. Ini kita panggil self-medication. So kadang-kadang orang yang menggunakan bahan-bahan macam ni, kita kena tengok adakah kerana dia ni ada masalah gelisah ni yang menyebabkan dia mungkin mulakan perjalanan dalam dia punya penggunaan dadah tu. So social anxiety disorder often has that issue. Sudah 3 dah kan? So satu lagi anxiety yang kita dengar juga, kita panggil agoraphobia. Agoraphobia ni adalah situasi di mana individu itu berasa resah, gelisah, tak dapat keluar. So maknanya dia punya resah tu dalam keadaan confined spaces ataupun kawasan yang macam khayalak ramai. So dia bukan dia risau orang tengok dia. Dia risau dia tak boleh keluar daripada kawasan tu. Masuk lift contohnya. Lift tutup je, OMG, how do I get out? How do I get out? Ya, kalau dekat shopping mall masa sebelum COVID lah kan. Dekat Mid Valley Mega Mall on a Sunday. You bayangkan lah, ramai orang. Kalau sekarang ni kita ada germophobia. Ramai orang dah takut kena COVID kan. Betul-betul. Tapi dulu tu kita, yang orang yang ada agoraphobia tu dia risau kalau you tinggal di tengah-tengah tu dia tak boleh keluar. Because orang ramai sangat. So that is another type of anxiety disorder juga, agoraphobia tu ya. Satu lagi yang bila kita tak ada jawapan kenapa Mamat ni atau Minah ni ada isu anxiety ataupun dia ni resah pada semua benda, kita panggil generalized anxiety disorder. So ini memang member ni memang kesian jugalah. Semua dia resah. Jumpa orang resah, barang sini resah, orang tak call dia resah, orang call dia pun resah. He just consistently is on the edge. So member ni kalau kita tengok dia ni always on the edge. So dia dalam keadaan selalu berpeluh, selalu dalam keadaan nampak macam cemas, selalu nampak dalam keadaan terkejut, mudah terkejut. Dia panggil dah, Amir, woi, macam tu. Terus dia terkejut. Of anything and everything. So this guy is probably having a generalized anxiety disorder. So these are some of the types of anxiety yang ada. Ada kawan kita tanya tadi, yang pasal solat kan? Dulu sebelum klasifikasi yang baru dan kajian-kajian yang keluar sekarang ni, obsessive compulsive disorder pun dikategorikan sebagai salah satu OCD ya, dikategorikan sebagai salah satu masalah gelisah kerana individu ini akan mendapatkan satu obsesi, fikiran dia tahu fikiran dia, tapi fikiran tu datang walaupun dia tak nak. Ya. Contohnya, sah ke tak sah? Kalau kita nak guna kompleks tu. Tengah ambil sembahyang ni nanti menyebabkan ramai orang OCD apa ni. Nak sembahyang isyak tak sembahyang isyak tu, tiba-tiba tengah ambil wuduk tu, dah tak sure. Aku tadi ambil sampai lengan tangan ke tak? Ambil lagi sekali. Ya. Alamak, tadi teringat benda lain. Sah ke aku ambil tadi? Ambil lagi sekali. So, berkali-kali dia ambil tu kerana dia rasa sah ke tak sah. Ataupun kalau kita nak tambah lagi dia punya masalah kepada kawan-kawan kita yang tak sembahyang lagi ni, kalau you ambil takbir, Allahu Akbar, tak sure kalau did you say it correctly or not. So ambil one more time. So obsesi tu menyebabkan dia rasa tak senang, maka dia kena buat balik perkara ataupun dia mungkin terpaksa membuat perkara itu sekali lagi. Ya. Kompulsi itu adalah apabila dia merasakan bahawa ada satu cara untuk dia mengurangkan keresahan tu. Contohnya lah, dia rasa resah kerana dia tak tahu kalau pintu tu dah lock ke tak lock. Dan lock ke tak lock.
Aku lock ke tak lock? Of course sekarang ni kalau you guna kereta macam Mercedes, BMW, dia ada app lock, your car is locked ya. So untuk orang OCD bagus lah tu. Tapi kalau guna kereta, I don't know, yang lama macam Kelisa saya lama tu, dah sudah lock ke tak lock. So you might have to patah balik to check. So some of them have developed rituals, cara untuk mengurangkan rasa resah tu. Mungkin dia lock, lepas tu dia kena tarik. ketuk, tarik ke, ketuk ke. Dia ada cara dia yang tersendiri. Tetapi isu dengan kompulsi ni, dia ni macam hantu sikit. Dia akan berubah-ubah. So mula-mula ketuk sekali, resah dah hilang. Lock, ketuk sekali, resah hilang. Lock, ketuk sekali, resah hilang. Lepas tu, lock, ketuk sekali, resah tak hilang. Alamak. So kena tap sekali lagi. So now lock, tap, baru resah hilang. So boleh bayangkan semakin lama dalam keadaan OCD tu, dia punya compulsi tu jadi lebih kompleks. Lock, tak. Lala jadi makarena kan. Tak kan. So it can get very florid macam ni ya. It can get very florid macam ni. So dulu OCD diklasifikasi sebagai satu masalah anxiety. Sekarang dah dia punya own entity punya, lah. Ya. Own entity. Okay. So inilah antara beberapa. Ya. Okay, saya baca soalan Okay, boleh. Okay, so ada satu soalan ni, doktor, kalau untuk didiagnose anxiety disorder, berapa masa simptom tu mesti dialami? So biasanya 6 bulan atau lebih. Kebiasaannya 6 bulan atau lebih. Kecuali kalau dah jelas sangat dia punya functional Symptoms. loss tu, simptom tu dah menyebabkan functional yang amat dahsyat lah. Contohnya dah tak keluar daripada dorm sebulan. Baru sampai dekat UIA ni bulan 10 ni kan, baru Fesi masuk waktu sebelum COVID. Mungkin dia tersangkut dah sampai kat dorm ni kan, tak boleh balik dah. Lepas tu disebabkan oleh takutnya COVID, tak keluar daripada dorm langsung. Member ingat ada orang masuk bilik, lepas tu tak keluar-keluar lagi. Ada orang grab food datang je untuk hantar food, right? So mungkin individu ni dah betul-betul ada isu lah, because dah contohnya sebulan contoh tak keluar. So mungkin kawan-kawan lain pun rasa ketuk pintu pun tak keluar, dah tanya-tanya pun tak keluar. So mungkin isu ni resah sangat sampai tak boleh keluar. So this guy has a problem. Tak payah tunggulah sampai 6 bulan. He probably needs to see somebody ya. Ataupun mungkin dia ni dah berkali-kali sampai ke hospital disebabkan oleh kita bincang tadi panik. Sampai dah banyak sangat lah duit dah digunakan, dan juga mungkin banyak sangat dah lengan dah dicucuk oleh houseman yang mungkin asyik tersalah cucuk je kan. Cucuk tak dapat kan. So apa dia panggilnya, actually yang houseman mungkin boleh cucuk. Kalau pakar je saya dah lama tak cucuk ni, problem juga. Kalau dah banyak sangat isu kan, mungkin individu ni mungkin akan dirujuk kepada doktor psikiatri awal dan mungkin diagnosa tu akan dibuat awal sikit. Okay. Next soalan, doktor, can anxiety disorder be temporary? Kalau anxiety disorder biasanya dia dah maksudnya berlarutan. Kalau temporary dia you just have anxiety symptoms. So you tak nak diagnosis anxiety ni ya. Kalau orang kata you anxious tak apa, tapi having a diagnosis tu is a totally different thing. So biasanya kalau ada diagnosis tu maknanya isu ni dah berlarutan, masalah dari segi masalah pun dah berlarutan juga dan menyebabkan memang ada functional loss pada masa itu. Terus take action kalau dah ada symptoms tu. Kalau simptom tu berlarutan lah. Yep. Okay. Satu lagi, I wonder, what are those tests yang doktor or psychiatrist buat before diagnose a patient ada anxiety disorder? I think it is important for us to know so that we can first apply before going to hospital. Okay, so biasanya there's a few ways. So like I said, kalau for example panic disorder, biasanya dah sampai ke hospital dah awal. Biasanya accident emergency ataupun GP berkali-kali, dan mereka memang telah disaring pun untuk masalah thyroid. Kadang-kadang dah buat ECG, nak tengok jantung okey ke tak okey. Kadang-kadang siap ada yang dah buat buat brain scan sekali. So biasanya bila semua test tu dah normal, tak ada sebab kerana individu ni dapat panik,
maka pada masa itu kita boleh buat diagnosis based on the history and physical examination lah. Tetapi kalau kali pertama datang ke klinik saya contohnya dengan complain anxiety, biasanya kita akan meminta pesakit untuk melabur. It's an investment to do some blood tests. Biasanya common blood tests. Normally the thyroid definitely kena buat. Sometimes we might do liver and renal function just to see whether there's any complication. We might ask you to do an ECG at least to see whether you might have a heart problem, contohnya arrhythmia ataupun atrial fibrillation. Kerana kita boleh rasa simptom jantung berdebar-debar tu kalau ada masalah sebegini. So kalau any of these blood tests is positive, he does not have an anxiety disorder. He has a medical problem that has first presented with anxiety symptoms. Kan? Dia ada masalah jantung. Simptom dia rasa jantung berdebar. Bukan masalah keresahan. Memang masalah fizikal yang nyata. Dia ada masalah thyroid. Menyebabkan dia selalu macam the age kan. Tetapi bukan masalah anxiety. It's a thyroid problem that needs to be solved. So bila sampai untuk kita, kali kedua kita jumpa ni, kita dah rujuk dia keluar. Dah pergi ke doktor endocrinology, dah pergi ke doktor jantung macam Dr. Benny contohnya. So dah pergi ke doktor lain. Bukan sampai kat kita. Kita bantu pada pertama, tapi bila dah dapat positif tu, kita akan rujuk kepada kawan-kawan kita yang lain. Dan biasanya kalau dah dapat rawatan di situ, insyaAllah akan elok. Ya? Dia apabila, ada satu lagi masalah anxiety yang saya lupa bincangkan, hypochondriasis, di mana dia risau bahawa dia ni ada penyakit. Kan? Dia risau dia penyakit. Sakit perut, dia rasa, oh my god, I got cancer. Pening kepala, I got a brain tumor. Kan? Berdebar-debar, I got a heart problem. So dia akan jumpa banyak doktor. Ada satu patient saya tu sampai rasanya satu hospital tu dia jumpa semua doktor kat hospital tu. Wow. Sampai doktor semua test banyak dan 3-4 dia punya medical notes. Lepas tu barulah somebody celik tak tengok IG live Fitwanita. Yeah, so dia baru tengok, oh, what about my friend in psychiatry? Baru dia refer kepada kita dan bila kita jumpa dia tak buat blood test macam tu, dia dah buat semua. Skop atas bawah pun dah buat, imaging dah buat, macam-macam dia dah buat, semua normal. Maka individu ni kita dah diagnose dengan anxiety disorder, kita rawat dia, terus elok. Lebih kurang dalam masa 2 bulan dia terus elok. So, daripada dia melabur all that money, he just had to see one of us and then apparently he got better. So, kita selalu kena think about these kind of things and we need to be fair bila test semua dah normal. Kasihlah kita chance juga nak tengok kita boleh terawat atau tidak. Okay, doktor. Okay, soalan ni, how to control our anxiousness due to COVID, especially for people that are diagnosed with anxiety disorder? Okay, so kalau you're diagnosed with anxiety disorder, I am assuming that you're on medication. So number one, make sure you take your medication. Yeah? It's not easy, I have to admit. Saya nak makan vitamin hari-hari pun asyik lupa. So I understand that it might be difficult for you to take your medication, but make sure you take it. Yeah, that's the first thing. The second one is that for us that might not have an anxiety disorder but are starting to feel a bit anxious, and we did a study with the center.my where in the COVID period, particularly part 1, bulan 4 dulu kita buat satu survey 1,000 lebih rakyat Malaysia. We found everybody has an increased level of anxiety, stress and depression. Semua orang yang ada masalah, yang identified themselves with a disorder ada, yang kata dia ni tak pernah ada masalah psychiatry pun kata dia punya anxiety, depression and stress levels were increased. Cuma untuk mereka yang punya masalah, biasanya stress level dia cepat untuk increase berbandingkan kita yang mungkin tak ada. Yeah? So everybody is going through this sense of fear and anxiety. Nak bila kita tengok macam kes hari ni 800 lebih, ada yang lebih risau. Contohnya nak ambil exam ni,
alamak takkan nak tunggu setahun lagi baru nak ambil exam kan. So dia Betul. risau tak boleh ambil exam. Tapi dia risau. So the take home message for these people that are struggling with COVID related anxiety is that the anxiety often is because of the uncertainty, disebabkan oleh perubahan yang kita sendiri tak tahu apa dia punya akhiran dia. So the thing that you can do for yourself, number one, is have a routine. Have a routine. Paling penting sekali is have a routine. Pastikan kita ada rutin. Walaupun rutin itu sekadar for some of us here yang beragama Islam untuk semayang pada waktunya. But make sure you have a routine. The second one is that make sure that you sleep well. Maknanya tidur dengan sekata ataupun regular. Jangan terlajak tidur ataupun miss tidur. Saya tahu ramai yang macam study online dekat dalam tengah tengok Netflix kan, cerita Korea. Pastikan macam mana pun tidur tu regular. Because ini pun boleh menyebabkan bila kita penat, kita lebih teruja untuk mendapat resah. You can test yourself. For some of you here who nak buat eksperimen yang Dr. Amir tak kata suruh buat, tapi kita kasih contoh. You tak tidur malam, maknanya you are tired, and then your friend keeps on ringing a bell. Just pang kan. You akan sikit-sikit terkejut. Kalau kita dah tidur, kita calmer, orang tu tahu kita what's going on. Tapi kalau kita dalam keadaan memang dah tak cukup tidur, kita dah hyper sense of arousal kan, nak pastikan tidur ni, adrenaline dah naik dah. Kita kena pula dengan macam ni, maka boleh selalu mudah terkejut berbanding dengan kalau kita rested. So that's one so tidur tu sangat penting. Yang ketiga tu pastikan jangan minum banyak sangat kopi. Saya minum ni kopi decaf tapi jangan minum banyak sangat kopi because any stimulant boleh menyebabkan individu itu lebih mudah mendapatkan risau tu, especially during COVID ni, because kita kan duduk rumah, kadang-kadang kopi rata-rata, so kita duduk minum, so kita highly caffeinated, so sometimes that might cause us to feel a little bit more anxious than we would like to. So these are just some simple tips. Yang lain tu of course is to make sure that we have some level of relaxation. Pastikan kita ada satu cara untuk relaksasi ataupun meditasi. Of course kepada mereka yang beragama Islam, saya rasa macam kalau you buat zikir is considered, it can be a bit of a meditation, ataupun kalau baca Quran dengan khusyuk, it can be a bit of meditation. So benda ni akan mengurangkan ataupun meredakan sedikit kita punya rasa resah. And of course kalau you put it in your day-to-day practice, it becomes a routine that you do. Of course, if this is not your thing, because some of us might be secular kan, tak semestinya nak buat spirituality, you can do other things like breathing exercises. Satu cara, ataupun mindfulness is another way, ataupun grounding is another way, visualization is another way. So ada banyak cara untuk meditasi dan relaksasi yang boleh kita amalkan regularly, terutamanya masa COVID ni. Because memang kita tahu kita semua dalam keadaan heightened sense of arousal, so kita nak kena calm down a little bit. Okay, banyak soalan doktor. Memang banyak, saya pun tak terbaca dah. So saya pilih satu lagi. How can a person be less conscious about the people around and surrounding? Oh, soalan susah ni. Dok nak soalan lain ke? Saya dengar soalan tu, saya punya jawapan yang ringkas tu, when you reach 40, you don't care anymore. Hopefully you're not 40 yet lah kan. But I think the other one is, I think most important is that one way is to actually be in control. If you are not in control, it's highly likely that you're going to be thinking about many things that is beyond your control, like what people think about you, whether you did it right or wrong. So I think your job is to try to own it a bit, regain some control,
Contohnya lah, if you're studying really hard and you know that you've done your best, it doesn't really matter what people think. If you think that you're doing the right thing and people are commenting on you, then it doesn't really matter. Yang susah tu bila you tak buat all these things and then people comment and then you tertanya-tanya adakah aku buat betul tak buat, aku tak buat. Okay. So so it's out of your control. Yes. Okay, saya bagi dua soalan lagi, Doktor, boleh? Boleh. Sebab Okay. banyak soalan nak kasih boleh. Saya tak kena baca je. Okay, so ni ada soalan. Dia kata baru-baru ni kawan saya kehilangan ibu. Tapi saya pula yang risau. Takut akan jadi apa-apalah pada diri dia pula. So tidur malam saya tak lena disebabkan jantung terlampau debar. Dan waktu pagi saya rasa takut dihantui. Macam tu. Ni macam kisah benar ni. Saya pernah baru dia tengok kes macam ni. Ya? Tetapi I think the most important thing similarly is to, number one, make sure that you are rested. Kedua is, apa dia panggilnya, if you wanted to do a positive and negative table, why are you feeling afraid, and then what are the evidence for? Apakah bukti? Kalau tak ada bukti, forget about it, because this is a typical symptom of developing anxiety. Dan ada kisah benar macam ni juga, di mana seorang lagi ada masalah, kawan dia yang merisaukan pasal dia, mungkin dia ada kecenderungan untuk mendapat penyakit anxiety ni, dan selepas kawan dia dah pulih, dia tak pulih pula. So kalau you find it difficult, di UIA ada counselling service, boleh pergi ke sana untuk mendapatkan bantuan. Consultation. You tahu tak dekat sana ada counselling service? UIA Kuantan. Kamila, UIA. No, UIA Gombak. Saya kat Kuantan. Okay, Kuantan lagi lah. Kuantan lagi lah. Ada. Doktor, ada superhero tu, Dr. Rozan Nizam kat situ. Minta tolong dia. Okay. Kan ada hospital kat Kuantan. Ada. Yeah. So okay. superhero dekat situ. Okay. Doktor, ni dia tanya, okay, macam mana kalau orang tu dia suka waktu malam and bila dia duduk kayaknya dia suka duduk seorang-seorang lah waktu malam tanpa orang kacau dia. Macam tu soalan dia. Is it normal? Okay. Normal lah kot. Normal lah kan. Depends on individual tu kan. Dia nak me time dia tu, kita kasihlah me time. Kasihlah. Okay. Okay, Doktor. Tetapi kalau ini bukan dia, ya, kawan kita ni jenis yang peramah, jenis yang macam extrovert, tiba-tiba dia tiba-tiba nak berdiam, bukan sehari, bukan 2 hari, tetapi mungkin 2-3 hari berlarutan, maka janganlah kita buat je, kita tanyalah at least. Because this person has had a change of behaviour. Ini kita panggil change of behaviour. Perubahan perwatakan kan. So kita nak tengok kalau perubahan ini adalah dia okay ke tak okay. So this is where you ask that person, is everything okay? Is there anything you want to share with me? At least kita dah tanya bersapa. Ini kalau member 2-3 hari tu buat tak tahu tu, memang tragic lah tu. Itu tragic tu. Okay. Ni last kot soalan doktor. Okay. Dia tanya pendapat doktor, kalau orang yang baru recover dari depression and anxiety, is it normal kalau orang tu tiba-tiba jadi hyperactive, susah nak rasa penat, even dia buat physical activities at high intense? Tak. Because there is a condition called bipolar mood disorder. So kalau individu tu dah dirawat untuk masalah kemurungan, mungkin member ni ada masalah bipolar, maka kita itu satu contoh sounds like hypomanic ataupun manic episode. So that person needs to go see his or her doctor again and get reassessed. Because kadang-kadang kita jumpa dia dengan satu masalah, rupanya ada masalah lain. Macam kita bincang tadi lah, isu social anxiety. Contohnya dia datang dengan masalah penagihan alkohol. Ya? Kita pun duk label dia. Rupanya alkohol tu digunakan untuk meredakan gelisah dia disebabkan oleh social anxiety. Ataupun mungkin dia ni menggunakan ganja. Kita pun label dia mat ganj kan. Rupanya dia ni masalah general anxiety disorder.
Kalau dia tak ambil bahan sebegini, dia akan tak tenang, maka tak boleh berfungsi macam biasa. So individu macam ni, isu dia bukan ganja satu isu lah. Tetapi dia ni ada masalah, dia punya core tu adalah masalah kegelisahan atau anxiety disorder. So we sometimes we come with one symptom, tapi kita ada masalah lain yang kita perlu selidik. Wah, okay. Okay. Doktor, so kita macam nak sampai penghujung dah ni doktor. Tapi banyak lagi soalan. Itulah. Kesian Tak apa, member. kalau tak diorang personally DM doktor boleh? Boleh. Kalau dia pun follow lah dulu, saya pun tak tahu siapa nanti. Okay, boleh. Doktor, okay. So macam boleh doktor concludekan sikit daripada perbincangan kita, and then kalau ada pesanan satu dua ke kat orang-orang luar sana yang viewers kita, and also anyone yang pernah or sedang ada anxiety disorder or any other mental punya health issues. Wow, little Take cutie home pie message ni. lah kot. Saya nak dia kata sini, please answer my Boleh? question. I really don't know what's your question, little This cutie one pie. doktor. Macam Kalau tu nak ni? pergi berobat, Ush, okay. hospital kerajaan boleh ke? And how treatment yang akan diberikan? Obat ke? Because I got scared to go to, because I rasa yang physically tak dapat buat apa semua berdasarkan otak. Wow, okay. Soalan saya pun tak begitu faham, tetapi basically dia tanya how to find help. So I think the first one is what is the take home message? So anxiety is normal, anxiety disorder is not normal. Maybe it's also good for you to read up about it, or you can actually find my podcast on iTunes or Spotify. I've actually talked about some of the anxiety disorders that you can follow. Ataupun lepas ni, I suspect that Fitwanita akan put this online. You can come back and have a listen to the various types of anxiety that we have actually shared. Okay? Yeah, itu satu. The second one is what is my pesanan. So kita ada satu campaign nama dia Let's Talk Minda Sihat. Sekarang ni tengah ada. So TALK tu yang perlu diingati. T is tell someone that you trust your problem. Okay? A is to ask for help. L is to listen without judgment. Inilah paling penting. Member yang nak tolong member lain ni, member kata dia gelisah, janganlah terus kata nak kasih advice. Dengar dulu. Member tak boleh cakap, kau ni ada masalah OCD ni. Member baru cakap, kau ni aku dengar itu Dr. Amir kata panik. Kau ni masalah panik. Belum lagi member cerita. So listen without judgment. Ya, L. Lepas tu K tu is know where to find help. Ini satu soalan yang saya nak tujukan ke semua orang. Kalau you tengah driving atau jalan ataupun naik motor, tiba-tiba ada nampak member rebah, kan? Suddenly someone fell down, right? And somebody says, call for help. Ask yourself, do you know where to find help? Tahu tak mana nak cari pertolongan tu? So now I give you another scenario. Member kata dia ada masalah resah ni, sampai tak keluar bilik. You pun risau. Going back to the same question, somebody kata, ask for help. Ataupun find the help. Do you know where to find the help? So know where to find help lah. So macam kita bincang tadi, kalau kat UIA tu, Kuantan ada hospital. So you can access the hospital over there. Dia ada clinical psychology juga dekat situ, which you can access. Di Gombak contohnya, dia pasti ada student health. Dan tak silap saya, dia pun ada psychology faculty kat situ yang memberi counselling. So you can find the help dekat situ. They also have student health di kedua tempat, tapi I think Gombak of course has better access. So people can help you kat situ. So kepada yang kawan-kawan kita yang bukan daripada UIA yang masuk ke dalam this particular channel, if you need to find help, you can call Befrienders. Saya pun pakai t-shirt Befrienders ni sebenarnya. Befrienders. So you can find kat Befrienders ataupun talian kasih 15999 pun boleh minta tolong. Hospital, klinik kerajaan boleh membantu, dan kalau mereka rasa macam
isu ini bahaya atau susah sangat dia nak rawat, dia akan rujuk kepada hospital, ya. So hospital mungkin ada pakar-pakar di situ yang dapat membantu. Kepada mereka yang mungkin nak swasta, bolehlah telefon pada hospital swasta, biasanya ada doktor pakar swasta kat situ juga yang dapat membantu, ataupun pakar psikologi, clinical psychologist. So there are a few ways that you can find help. Dan kepada kawan kita tadi itu, biasanya ideally, secara ideal kita nak semua mendapat rawatan yang terbaik. Tetapi kadang-kadang kita mungkin akan mendapat rawatan yang tidak begitu baik. Tetapi rawatan untuk kesihatan mental ni atau penyakit mental ni memang ada kat Malaysia. Mungkin kena cari sikit. Ya, mungkin kena tanya-tanya kawan who's the better one, which clinic is better. Tetapi insyaAllah moving forward dengan masalah COVID ni, saya rasa lagi ramai akan lebih peka lah. Dan insyaAllah rawatan tu akan lebih senang. Ya. Faham. Okay, kita dah sampai penghujung. Okay, berapa minit lagi ni? Oh, kita ada lagi lah. Kita ada lagi sebelum terlepas ni, saya pun nak kasih hadiah dekat awak, Kamila. Wah. So lepas ni nanti please forward me your address and I'll send you. Thank you. This green ribbon. So kalau tak tahu ni, green ribbon ni adalah apa dia panggilnya, awareness for mental health. Dan Yang Amat Mulia Tengku Iman pun tengah promoting the green ribbon, dan dia juga sebagai satu ambassador kepada World Mental Health Federation untuk meningkatkan lagi kesedaran mental, ya, supaya kita dapat kurangkan stigma mental. Dan saya berterima kasih kepada Fitwanita dan Kamila ke atas usaha ini dengan semua kawan-kawan kita yang tengah tengok kat sekarang ni. Doktor, nanti doktor boleh join. Kita orang ada mental health challenge. 30 days. So doktor can pick, kita orang ada dah template. Doktor boleh pick among 3 lah yang kita orang letak dekat template tu, and then buat macam short video and then tag Fitwanita. And boleh. Also all the viewers pun boleh join kita punya mental health challenge tu. And kita orang semua ada join? Yes, doktor. Lepas tu akan ada hadiah, doktor. Oh, ada hadiah? Yes. Okay, semua dengar tu ada hadiah tu? Ada hadiah. Siapa sponsor dia tu? First winners. Siapa sponsor dia? Sponsor dia Kills Malaysia ke? Oh, bukan. Bukan. Ini product placement ni. Puras ke? Bukan. Bukan, doktor. Okay, so semua join untuk kesihatan mental. Betul. Dan next sekali, okay, thank you doktor, thank you to all the viewers. Lepas tu jangan lupa join kita orang. Ada next Saturday pun akan ada talk macam ni juga, at the same time with another new topic and another speaker. Thank you doktor. Wah, saya nampak Ika Sherin kat situ, saya nampak Dr. Fariza kat situ. Wow. Nana Sufian pun, saya rasa Dr. Limpo Kuen pun tadi ada kat situ. Wah, ramai juga kawan-kawan kita yang melihat ni. Ya, doktor dah famous. Doktor, nice sharing. Thank you very much. Okay, thank you very much everybody. Good night. Okay, thank you. Bye. Good night, doktor.